SPM tahun 2012, kertas 1, soalan nombor 9. Okey, soalan nombor 9 ni soalan progression, and specific this particular question, we are going to be doing geometric progression. So, tiga sebutan pertama, okey, tiga sebutan pertama keyword here yang positif bagi satu janjang geometrik adalah 2P dan 18. Cari nilai P dan nisbah sepunyah bagi janjang itu. So, dalam satu soalan progression, jika kamu diberi tiga sebutan yang pertama ataupun tiga sebutan yang berturutan, right? For this question, dia bagi 2P dan 18, right? So, yang kamu tahu ni, dia adalah sebutan yang berturutan, right? Correct or not? So, usually, untuk soalan yang case tiga sebutan berturutan, satu cara yang paling mudah kita nak selesaikan soalan ni adalah dengan menggunakan T3 bahagi T2 sama dengan T2 bahagi T1. Contoh, sebab apa saya guna T3 bahagi T2 dan T2 bahagi T1? Sebab ini adalah janjang geometrik ataupun geometric progression. Okay, so... so, macam mana yang saya tahu T3 bahagi T2 adalah sama dengan T2 bahagi T1? It's very simple. Kalau kata geometric progression, mesti ada common ratio. Apa tu common ratio? Common ratio adalah T3 bahagi dengan T2. And at the same time, common ratio juga adalah T2 bahagi dengan T1. So, samalah kan? R. So, T3 bahagi T2 mesti sama dengan T2 bahagi T1. Sebab R sama dengan R. So, here... 18 bahagi P mesti sama dengan P bahagi 2. So, I just bring this up here. Ataupun darab kedua-dua bahagian dengan 2. I'm going to get 18 darab 2. It's going to be 36. Equals to kedua-dua belah darab dengan P. So, saya akan dapat P kuasa 2. Dan kuasa 2 kalau saya pindahkan, dia akan jadi punca kuasa. So, this means I will get P sama dengan punca kuasa 36. Jawapannya adalah positif negatif 6. Okay. The real answer is actually positif negatif 6. Tetapi, soalan sebut, cari nilai tiga sebutan pertama yang positif. So, this have to be, P have to be positive 6. Kan? Tak bolehlah jadi negatif 6 sebab soalan dah bagi tahu tiga sebutan yang positif. So, final answer P hanyalah 6. So, that's all for today's video. Kalau kamu ada apa-apa soalan mengenai soalan ni, kamu boleh tanya saya di ruang komen di bawah. Untuk support channel saya supaya saya boleh masukkan lebih banyak soalan-soalan SPM, tutorial-tutorial untuk SPM, saya harap kamu boleh subscribe channel saya dan juga share kepada kawan-kawan. Semoga akan membantulah nanti untuk jawab soalan SPM. So, that's all for today's video. Thank you. Bye-bye.